Okey, inilah hasil dia, motor GBO yang sudah siap di restore di Tam Motor Project. Tengok dulu, motor ni asal dia GBO ekor besi. Sekarang dah convert pada GBO-J, kita pakai ekor plastik. Lepas tu kita ubah suai sikit lah. Masuk arm EFI rim. Lepas tu fork, kita pakai fork tukar fork. Okey. Lepas tu kita tambah sikit lah pump botol, pipe morin, bagi nampak ganas sikit. Okey, exhaust pun exhaust EFI Rim kita tak pakai rim standard, kita pakai rim alloy racing boy.
Siapa yang berminat untuk restore motor, boleh Roger Tam Motor Project Kita aku masuk link Facebook dia dekat description. Lepas tu aku masuk nombor WhatsApp. Kos untuk buat restore daripada motor buruk sampai jadi macam ni, korang boleh Roger Tam Motor Project nanti dia bagi tahu berapa kos untuk restore motor. Okey kalau berminat Roger je Tam Motor Project. Okey. Beep.